Okay, first of all, I akan... Wow. Assalamualaikum. Hi guys, welcome back to my channel. Okay, hari ni I nak buat makeup tutorial menggunakan produk from Focallure. I tak tahu dia cara nak sebut dia Focallure, tapi I prefer Focallure sebab bunyi macam Spanish. Focallure. Okay, tanpa melengahkan masa, jom kita start. Okay, first thing is I akan pakai sunblock from Biore. I tak purchase primer from Focallure, so hari ni I akan pakai primer macam biasa. I akan start pakai produk from Focallure. So first yang I akan pakai is eyebrow in shade 02 chocolate. I dah try tau eyebrow gel dia, tapi I tak recommend sebab dia punya tekstur dia memang keras. Okay, tak apalah, hari ni I akan tunjuk macam mana eyebrow gel ni bekerja dekat kulit I. So korang boleh decide lah di mana korang nak beli ke tak nak. Cik keras tau, I tak suka. Sebab bila kita calik, dia tak keluar tau. Kita kena tekan kuat-kuat baru jadi. Okay, nampak tak? And dia punya tekstur tu susah nak blend. Okay lah, still ada. I top up sikit dengan eyebrow gel yang lain. So, I akan guna on flick. Okay, I akan guna full coverage concealer from Focallure in shade 04 medium. This one is my favorite concealer, one of my favorite sebab dia punya tekstur memang pekat. I akan guna untuk conceal kening. Walaupun tak boleh tutup segalanya, but still efek lah juga daripada tak ada langsung kan. I rasa okey dah kot. Okay, I akan buat sebelah lagi. So bye. Okay, dah siap kening. Tapi I rasa macam kening belah sini tak behave, sebab kena ni bulu dia terlebih. Tak apalah. Okay, next kita akan pakai concealer untuk tutup I punya parut jerawat ni. So, I akan guna eyeshadow. Allah, I tak nak pakai corrector. I nak try pakai eyeshadow jadi ke tak. Okay, I akan pakai eyeshadow warna orange ni. And letak sikit dekat I punya jerawat. Eksperimen tanpa menggunakan corrector. I buat corrector sendiri. I ada dua coat foundation, 02 porcelain, satu lagi 04 natural.
Untuk porcelain ni, dia punya coat cerah sikit dengan kulit I. Yang coat 04 ni, dia sesuai lah. Rasa macam suits my skin gitu. Satu coat umur. Satu, this one is coat 04 natural. And satu lagi coat 02 porcelain. Okay. Foundation dia memang pekat. I ada tengok review Lily Ibrahim. Dia kata pakai foundation Focallure ni sikit je, sebab dia memang full coverage. Wow, tengok ni dia punya coverage dia. Betul tak nampak jerawat? Wow. And I ada dua jenis contour. Satu yang jenis liquid. Ni jenis liquid. Actually. Yang ni coat 07. Nampak tak? 07 deep. And satu lagi ni jenis stick. Ini coat 4 brown. Wow, terus mancung. Okay, I akan pakai concealer jenis liquid punya. Tapi I think yang ni macam cerah sangat. Ni coat 02 light cream. Okay, next I akan pakai loose powder from Lama. Sebenarnya I tak sempat tau nak beli full set of Focallure, so I terpaksa lah top up barang lain. Sorry tau. Sementara nak tunggu kita punya loose powder menyerap ke dalam foundation kita, kita akan pakai eyeshadow. So I ada banyak eyeshadow from Focallure. I ada jenis yang ni, kalau korang pernah tengok. Yang ni, terbalik. Yang ni, this one is Twilight Edition. Yang ni yang jenis compact, ada 9 je. And lagi satu sama juga, jenis compact, ada 9. I decide nak pakai yang ni, this one. Ni lah warna dalam ni. Cuba teka macam eyeshadow apa warna dia. Macam Huda Beauty kan. Warna dia nak dekat sama dengan Huda Beauty. And dia punya eyeshadow pun memang pigmented. Sekejap I try swatch yang warna ni. Warna ni satu. Nampak tak? And satu lagi I akan ambil glitter. So I nak ambil glitter warna, okay, warna hijau ni. Okay. Pigmented kan warna dia, nampak tak? Untuk base I akan pakai warna salmon.
tak tahu nak buat look apa, hitam je lah. So next I akan pakai kod Indian Red. Last one I akan pakai glitter. I think I nak pakai glitter kod garnet. Macam cerah sangat. Dia punya glitter dia jenis buttery sikit. So korang kena apply calik sikit je. I tercalik banyak. Nampak I punya mata. Buat dah. Oh, banyak sangat. No. Ni macam nak pergi pesta muda-mudi ni. Okay. Dia macam Kak Chris lah. Hebatnya dia nak buat Kak Chris. Okay, I dah pakai eyelashes and eyeliner. Sorry lah kalau video gelap sikit sebab nak hujan. Tapi I perasan foundation ni macam dah start crack tau. Dia dah start crack. I tak ada lagi tau Focallure punya mascara. So I akan pakai my favourite mascara from Obsessed. I akan pakai blusher from Focallure in code 03. Okay, untuk blusher ni dia ada sekali dengan highlighter. I ada banyak lipstick from Focallure. Okay, I akan try kod 07 chestnut. And lagi satu ni 14 deep chestnut. Lip matte dia macam bila kita pakai tu rasa berat and melekit. So I akan top up dengan thick chestnut dekat tengah. Actually I tak berapa suka sangat dengan dia punya lip matte sebab tengok korang tengok dia melekit. Okay, lepas korang dah makeup, of course lah kena set makeup korang. So I pakai Rimmel Insta Fix and Go. And we are done. Okay, inilah hasil makeup menggunakan produk Focallure. Okay, sorry guys kalau makeup ni tak cantik sebab I tak expert dalam makeup ni. Ini newbies je. Macam ni je lah yang I mampu buat. Okay, that's all for my video. Jangan lupa like and subscribe. Bye.